Ilu Chen. Pei Tse. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Go. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Up. 1, 2.